Menteri Perpaduan harap debat antara Saravanan dan Zamri tidak diteruskan. Syed Saddiq sahkan bakal terima peruntukan daripada kerajaan. Pengerusi PN Negeri Sembilan cabar MB tanding di kawasan Dun Labu pada PRU-16. Hasbi Muda akui kurang komunikasi dan mesyuarat antara punca pemuda AMNO dan PH berbalah. PKR Sabah beritahu pintu rundingan masih terbuka walaupun warisan umum tanding solo. Beri laluan kepimpinan baru, adun Sungai Manik sah lepaskan jawatan setiausaha bersatu Perak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstat News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstar Malaysia. Menteri Perpaduan Negara Aaron Ago Dagang berharap debat melibatkan agama antara timbalan Presiden MIC M. Saravanan dan pendakwah bebas Zamri Winoth tidak diteruskan. Katanya, debat atau perbincangan yang terlalu fokus kepada perbezaan agama berpotensi mencetuskan ketegangan dan mengeruhkan hubungan antara masyarakat yang berbilang agama di Malaysia. Justru, beliau ingin menegaskan bahawa perbincangan ataupun perdebatan yang berkaitan dengan agama tidak seharusnya diteruskan jika ia hanya bertujuan untuk mencari perbezaan dan mengabaikan usaha untuk membina perpaduan. Perbincangan mengenai agama seharusnya dilakukan dengan penuh rasa hormat dan kesedaran terhadap kepelbagaian dalam masyarakat. Sebelum ini, media melaporkan Saravanan menetapkan 23 Mac depan untuk berdebat dengan Zabri berikutan kenyataan kontroversi yang membandingkan pembawa Kavadi ketika sambutan Tai Pusam dengan individu yang dirasuk ataupun mabuk. Selepas lebih lima kali mengadakan rundingan dengan timbalan Perdana Menteri Fadilah Yusof kini Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mengesahkan bakal menerima peruntukan daripada kerajaan tidak lama lagi. Ahli Parlimen Muar itu berkata tiada masalah untuk menandatangani Perjanjian Keyakinan dan Perbekalan CSA atau Memorandum Persefahaman MOU serta mengikuti segala syarat ditetapkan antaranya keperluan mengisytiharkan aset asalkan kebajikan penduduk muar terjaga. Katanya, jika ada keperluan untuk isytihar aset, beliau akan berbuat demikian malah setiap tahun pun beliau akan cuba melakukannya. Sebelum ini Fadilah yang juga Ketua Jawatan Kuasa Majlis Perundingan Kerajaan memaklumkan bekas presiden Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda itu secara prinsip telah menyatakan persetujuan bagi syarat-syarat ditetapkan kerajaan. Jelas beliau, segala perincian kini di peringkat akhir dan bakal dimuktamadkan tidak lama lagi. Dalam masa sama turut memberitahu pihaknya belum menerima maklum balas daripada ahli parlimen pembangkang lain. Terdahulu Syed Saddiq mendakwa terpaksa bersetuju untuk menjadi model sebagai usaha mendapatkan dana bagi menampung keperluan rakyat di kawasannya. Menteri Besar Negeri Sembilan Aminuddin Harun dicabar untuk bertanding di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Labu pada pilihan raya umum ke-16 PRU-16 akan datang. Pengerusi Perikatan Nasional PN Negeri Sembilan, Muhammad Hanifah Abu Bakar berkata, cabaran berkenaan dilontarkan memandangkan pengerusi Parti Keadilan Rakyat PKR Negeri Sembilan itu merupakan bapa angkat Dun berkenaan. Pada masa sama, beliau turut menyatakan keyakinan yang PN akan berjaya merampas kerusi PKR di Dun Sikamat, Ampangan dan Kuala Pila. Jelasnya, ia mengambil kira keputusan pilihan raya negeri PRN lalu yang menunjukkan PN kalah dengan majoriti tidak besar. Selain itu katanya, PN turut menyasarkan merampas dua kerusi Dun di Parlimen Port Dickson yang salah satunya Dun Sri Tanjung. Dalam pada itu ujar Hanifah, melihat kepada situasi politik terkini, beliau yakin pilihan raya akan diadakan tidak lama lagi. Ketua Pemuda Parti Amanah Negara Amanah, Muhammad Hasbi Muda mengakui kurang komunikasi dan mesyuarat menjadi antara punca utama pemimpin pemuda PAMNO dan Pakatan Harapan PH dilihat sering berbalah sesama sendiri sejak kebelakangan ini. Hasbi mengulas demikian selepas mempengerusikan mesyuarat sayap parti berkenaan di Ibu Negara pada Ahad. Menurutnya, kali terakhir sayap pemuda parti gabungan kerajaan perpaduan termasuk BN dan PH bermesyuarat adalah pada pertengahan tahun lalu. Bagaimanapun, beliau berkata, mesyuarat sekretariat kerajaan perpaduan berjalan seperti biasa selepas mesyuarat bulanan Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO berlangsung di Menara Datuk On setiap bulan. Muhammad Hasbi menjelaskan hubungan antara sayap pemuda kerajaan perpaduan nampak tegang kerana mereka tidak mempunyai platform rasmi untuk mengadakan perbincangan. Ujar beliau, biarpun wujud kumpulan sembang WhatsApp dianggotai oleh pemimpin sayap pemuda parti yang membentuk kerajaan perpaduan, namun ia tidak lebih sekadar untuk bersosial, bukan tujuan komunikasi rasmi parti. TKR Sabah berkata, Pintu rundingannya masih terbuka walaupun Warisan mengumumkan akan bertanding solo pada PRN akan datang. Bercakap kepada FMT, naib ketuanya Raymond Ahwar berkata, keutamaan parti itu ialah meneruskan rundingan kerjasama dengan parti-parti yang membentuk kerajaan Sabah semasa tetapi ia turut terbuka berunding dengan parti lain. Katanya, beliau menyerahkan kepada pucuk pimpinan Terutama Perdana Menteri yang juga Presiden PKR berbincang bagi menentukan siapa rakan kongsi terbaik pada PRN nanti. Dia berkata demikian selepas Presiden Warisan Syafiq Abdal pada Sabtu lalu menolak spekulasi partinya mungkin membentuk pakatan pilihan raya dengan parti lain. Raymond berkata parti itu menghormati hak warisan bertanding solo yang akan menyebabkan peluang menang tipis kerana Sabah mempunyai pengundi berbilang kaum dan agama. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Manik, Zainal Fadzi Paharudin, mengesahkan telah melepaskan jawatan sebagai setia usaha parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu Perak selepas hampir enam tahun memegang tanggungjawab itu. Memetik laporan sinar harian, tindakan itu dibuat pada November tahun lalu selepas beliau memenangi jawatan Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu. Menurutnya, keputusan tersebut diambil bagi memberi laluan kepada kepimpinan baharu untuk meneruskan hala tujuh parti di negeri berkenaan. Beliau yakin kepimpinan baharu akan meneruskan usaha yang telah dirancang bagi memperkukuh parti. Zainal Fauzi berkata, pertemuan telah dilakukan bersama setia Usaha Bersatu Perak yang Baharu iaitu Nazirudin Muhammad Bandi yang juga Adun Changkat Jong. Jelasnya, sepanjang menerajui jawatan tersebut, setiap bahagian di Perak telah dipastikan mempunyai struktur organisasi yang tersusun dan kukuh. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstar News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nasdaq Malaysia dan subscribe YouTube Nasdaq TV. Nasdaq Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.